Pada hari ini, Polis Kelang Selatan terima panggilan berikut oleh gerakan FD Kelang Selatan berkaitan dengan insiden runtuhan staf holding di tapak binaan LRT3, iaitu lokasinya berhadapan Premier Hotel Jalan Langat, Kelang. Jadi laporan kita terima yang mana kejadian berlaku pada pukul 2.00 petang yang melibatkan runtuhan di tapak binaan dan mangsa melibatkan 3 orang bukan warga negara, dan 2 orang telah berjaya dikeluarkan dan diselamatkan, yang mana kecederaan pada 2 orang mangsa awal itu adalah di bahagian muka, manakala 1 orang lagi mangsa masih tersepit di bawah runtuhan scaffolding itu tadi. Jadi usaha mencari dan menyelamat masih giat dijalankan oleh pihak bomba, iaitu bomba daripada Pelabuhan Kelang, Andalas dan juga Shah Alam yang hadir membantu. Dan tindakan daripada pihak polis, kita telah mengambil tindakan untuk menutup jalan berhadapan dengan Premier Hotel ini bagi memudahkan tugas mencari dan menyelamat. Dan usaha untuk mencari dan menyelamat masih berterusan.